panggil saya yang pergi ke klinik solat besok pagi di Singapore Expo. Yang tak ada tiket, next time. Dia tadi beli tiket awal-awal dan dia nak bawa saya tiket tak habis. Okay, kita jumpa malam besok di masjid there. Saya akan membawa kepada tuan-tuan empat golongan yang akan mengikut Al-Walid bin Mughirah masuk neraka Safar. Mungkin kita termasuk dalam empat golongan ini. InsyaAllah saya akan huraikan pada malam besok di masjid there. Jadi tuan-tuan, saya dah edarkan tadi tentang pamphlet sekolah saya. Jadi siapa yang nak melawat sekolah saya, dialu-alukan. Melawat, nak duduk di pondok, nak rasa mandi sungai di parit, yang boleh nak rasa duduk di tepi sungai, boleh mandi dengan kerbau lembu, dipersilakan. Ya, cukup sorok baru ni kita ada hubungan datang melawat, dipersilakan. Bagi tuan-tuan yang nak bantu sekolah saya, tuan-tuan boleh beli sini-sini yang baru, buku-buku dan sebagainya di kaunter Al-Barakah di belakang sana. Terima kasih kepada Tuan Kuasa Masjid Syakili. Terima kasih kepada tuan-tuan semua. Kita jumpa lagi. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Tarikh yang terdekat saya muncul di TV1 Koran Perdana Ewan Islam jam 9 malam ialah minggu depan 22 hari bulan. Ya, insyaAllah pada minggu depan. Assalamualaikum. Bagimu segala pujian pada waktu pagi dan petang. Kurniakan kepada kami dari sisimu petunjuk. Tunjukkan kami jalan kebaikan. Sesungguhnya ketakwaan kepada Allah cahaya dan jalan kejayaan.